Woi, besar. Woi, noh. Ekor dia bayan, geng. Aduh, doh. Size king lagi, oh. Woi, noh. Mantap sudah size dia, geng. Parik besar, geng. Tuh. Oh. Ini pari besar, geng. Woi, noh. Pari bintik. Wow, lumayan. Woi, panjang ekor dia. Ini penampakan pertama kita malam ini, geng. Woi, mantap kok. Pari besar. Ah, mudah-mudahan tidak terlepas. Wah, almo. Besar, geng. Pari besar. Woi, no, tuh geng. Woi, besar. Woi, no, ekor dia bayan, geng. Si, pari. Ya, pari bintik. Geng, ini pari besar, geng. Woi, no, hampir sama dengan baldi. Oh, nama. Kita kasih masuk dulu. Oh, muat-muat tuh. Tapi ekornya bahaya, geng. Oh, oke. Okay. Pasti main jauh-jauh nih kalau pari. Ini, geng, pari besar. Wih, mantap. Oke, okay, kita cari lagi. Oh, ada lagi pari, geng. Tuh, nampak dia punya lampu mata-mata dia. Tapi ini size dia tidak berapa besar. Parinya dapatkah? Ikan pari. Wih, wah tuh dia meronta. Wih, boleh tahan juga size dia nih, geng. No, pari. Wih, nah, dua kali sudah jumpa pari. Dua-dua pari ya malam nih. Setong. Yuk. Pari juga. Oi, nah, pari juga. Oi, mantap. Musim pari oh sekarang. Itu macam besar sih. Oi, nah. Coba sih. Apa itu? Kan melais. Astaga, punya besar. Oi, nah, barulah besar. Kalah bali majari. Wih, mantap oh. Mantap sih. Mantap sih. Balais. No. Kan balais oh. Mantap. Ay, sampai bingung. Oh, astaga. Kan balais lagi. Oh, dadah. Bingkok apa? Tumbah apa, bujak? Wih, sampai bingkok tumbah. Ay, no. Punya besar, geng. Wih, kalah apa lima jari. Astaga. Bingkok. Ada lagi yo. Mantap. Dua sudah bolais. Tepasi. Oh, sampai bingkok kok. Oh. Ketam gorgon, geng. Wih. Ketam, ketam. Ketam besar, geng. Tabak saja. Tabak saja. No. Jangan kasih chan. Oh, terlepas oh. No. Tadi balais terlepas, takkan ini pun terlepas. Oh, geng besar oh. Mantap. No. Cukup size sudah. Tadi saya nampak balais, geng, tapi terlepas. Oi. Sudah sotong asik. Sotong.
Sotongah. Sotong geng. Sotong. Kena juga lah. Kena kepala dia. Oh, nah geng. Sotong. Oh, mantap. Mantap sudah size dia, geng. Wih, tahan lah. Awal hujan malam ini, geng. Apa boleh ni? Kita plastik. Plastik geng. Sotong. Ai. Saya ingat sotong asli plastik hitam pula. Aduh. Ini tanda-tanda nih. Ceh. Wih, depan aja sih. Apa itu? Wih, king lagi nih. Wih, belais lagi. Aduh, aduh. Size king lagi, oh. Oh, ino. Mantap, apa sih? Tiga sudah king kau. King-king, wah. Wih, lumayan belais juga sini nih. Mantap. Renang. Pakai tangan. Ay, terkejut saya, geng. Adi, mau kena bujak juga, geng. Dia pandai lari. Bujak tepi-tepi lah. Ah, yang penting dia kena. Oh, mantap, geng. Ketam, geng. Ketam sih. Ketam bunga. Gimana? Bujak kepala dia sih. Dia pergi sini kah? Mana dia lari sih? Mana sudah? Besar kah? Masih. Mana sudah? Kita kena kah? Ikan apa?